Okey, hari ni kita makan nasi lemak dah. Ini menu hari ni. Nasi lemak kita. Oh, banyak hari ni. Meriah hari ni. Nasi lemak kayangnya. Dek. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita try dulu deh. Sambal udang. Sambal udang. Soto. Soto pula telur tengok tu. Telur. Ikan bilik. Goreng garing. Ayah. Ni petang ni. Oh, petang masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dah dia. Memang rasa kaya ni. Eh, bagi apa?